Okey, perlawanan yang panas sebenarnya di Ipoh antara pasukan Perak dan juga pasukan Kedah. Bila Aidil Syahrin dapat bawa Kedah ke AFC, saya kira ini satu peluang terbaik untuk dia diangkat dan meneruskan legasinya bersama dengan pasukan Kedah. Ada cerita baru ke, Zul? Betul. Itu yang menjadi persoalan kita, di mana jurulatih Kedah, Aidil Syahrin Sahak, dia beri isyarat kepada Persatuan Bola Sepak Kedah KFA untuk menawarkan kontrak lebih baik kepadanya dalam membuat keputusan sama ada kekal bersama skuad La Merah musim depan. Ini selepas Aidil yang berjaya membawa Kedah sekali lagi ke pentas Asia belum membuat keputusan muktamad mengenai kedudukannya, malah masih sedia berunding dengan mana-mana pasukan untuk mendapatkan khidmatnya. Dan ketika ini sudah pasti tumpuan terarah kepada Aidil untuk hala tujunya pada ketika segala persoalan masih belum dapat dijawab. Selepas kita tahu, sebelum ini mereka beraksi dalam kelayakan Piala Asia dan Aidil sudah membuktikan sekali lagi Asia menjadi pentas milik mereka. Jurulatih ini juga telah membawa pasukan Home United sebagai juara Piala AFC sebelum ini. Jadi apa kata kita dengar reaksi Aidil mengenai kedudukannya sebagai jurulatih skuad La Merah musim depan ataupun tidak? I think this question has been coming since one month. InsyaAllah, I think I will try to meet with the KFA as soon as possible, and we'll see what's the best. And like I said, my heart is always in Kedah. I love the players, the fans, the office staff, officials. So definitely, if you ask me, now my heart 80% is and 90% is always in Kedah. So, but still, we need to sit down and want to know what is the plan for next season and next two seasons. It's very, very important for my future, right? And also we need to know what's the club plan. So we need to have a good combination to agree one another, and hopefully we can go through, inshallah. But if other team line yang offer you better offer, coach, apa comment, coach? Inshallah, I think, you know, I'm always open also, yeah, the things like that, because like I say, I want a good with a good organization, a vision, and things which can grow myself as a young coach. So that's very important, because in football, you know, as a coach, you do well, everyone wants you. When you don't do well, everyone wants to kick you, right? So sympathy is put aside. For me, I'm professional, so I want to choose always the best, and inshallah, I will get the best. Aidil macam ada bagi, dia kata 80% dia akan kekal dengan Kedah kan. Tapi memang nampak dia memang sayang sangat pasukan Kedah. 20% dengan 10% tu nak ke mana kalau atau apa mungkin isu yang akan timbul? Sebelum ni rumours kita dengar Perak sebagai pasukan atau destinasi Aidil musim depan, tapi tak ada jawapan yang ataupun clue yang jelas ya, sebab kalau Perak pun Mehmet ada kontrak lagi setahun untuk bersama pasukan itu. Jadi masih timbul persoalan di mana pasukan ataupun Aidil hala tuju masa depannya selepas ini. Memang saya boleh katakan high demanding coach, kerana selain berjaya membawa pasukan NAB juara dan juga ke AFC, jurulatih ini juga berjaya manage keadaan pasukan yang dibelenggu dengan masalah tunjangan gaji. Sesuatu yang luar biasa bagi Aidil Syahrin. Dan kalau tahu pasal Mehmet, saya sebenarnya meramalkan Mehmet ini sebagai jurulatih yang boleh melakukan king of comeback bagi pasukan Perak selepas melakukan bertemu Pahang. Tetapi semalam hajat itu tidak kesampaian apabila pasukan Perak terpaksa akur dengan dengan kekalahan, di mana faktor ketiadaan Guilherme Di Paula dan juga Syarul Saad menjadi pemisah atau menyebabkan Perak akur dengan kekalahan. Dan kita dengar apa reaksi Mehmet selepas Perak menamatkan saingan di tempat keempat Liga Super. Hey, look, it is what it is. That's the table, you know. But I think at the start of the season, if you have a look at Perak, and we missed a few players, some experienced players. We brought in some very young kids. I think everybody said Perak will be number six, number seven. So the way that my players played this year, to all year to be number second, and then last game to go down a little bit to number four, I think they've done a very good job. So for me as a coach, my coaching staff, my management, my manager, the president, all the players, the fans, they should be really, really proud of Perak Football Club, because these kids give 100% every game. So
to finish fourth, I still think with the players that we have, is a very good achievement, especially in the last day. So, but tonight's game was not their night. Okay, Zul, dengan satu perkataan, Mehmet Durakovic kekal atau kekal. Akan beralih? Kekal. Confident, eh? Confident. Saya cukup confident atas faktor setahun lagi kontrak. Ah, sudah jelas dan sudah nyata, kan? Okay, baik. Terima kasih, Zul. Sama-sama.